Tolong ya weh. Geng, ada orang jatuh geng. Okay, Assalamualaikum. Kembali ke part 2. Kami berada di DENAI KABUS. Ini camping site kami. Memang besar. Mata lebih merah barai semua. Okay, kat sini DENAI KABUS. Apa aktiviti kat sini kami akan buat. Let's go. Alright. Makanan malam petang. Makanan petang lagi. Malam ni nak makan apa? Lem kuzi hujan panas, nasi hujan panas. Hari kita buat tutorial lah. Masak dia guna memang letak air ni, memang dia akan steam extremely hot, memang akan panas. So kami semua kaki kambing lah. Ni kambing. Ni dapat nasi tomato. Beli ke dapat? Dia bagi, Rafiq bayar, kita dapat lah. Ni tomato juga. Hak ni tom yum fried rice. Hak ni lem kuzi juga, sama lem kuzi lah. Semua khas. Ni kaki dia lah, kaki meja. Leno. Buat. Kita makan tengah hari dulu. Go. Ada stress. Saya stress lah. Tengok muka saya ada buat stress tak? Oh, jangan nak Gino. Kami tadi termasuk dalam photoshoot pengantin lah. Tak nampak ni, tak nampak. Nampak tak saya? Oh, tu nampak. Oish, nampak. Saya tidur. Tiba-tiba tidur. Viral lah sikit macam. Assalamualaikum. Kami angkut geng. Mari ramai lagi. Nak ambil. Kalau bakar-bakar bagi tinggal yang sama kan? Dengan semua lah, orang bakar semua. Ada ambil tak tadi? Ada kan? Semua tinggal dah tadi. Ada. Tapi tempat bakar pun dia ambil ni. Ada. Sebab ambil set kan? Ambil apa ni? Nok. Ambil ayam lah. Kambing. Lagi bakar dah nak ah. Boleh tak? Lagi warna nok apa sakit? 35. 35 kan? Tu ada harganya. Dia cuma ikut harganya ke situ. Okay, semua dah membeli. Okay, jangan lupa tunggu. Saya kami nak memandi. Memandi? Waktu hujan. Dia waktu hujan sebegini. Adik, tak puas lagi kau mandi. Ini dah campsite kan. Mandi. Okay, turun untuk mandi. Bukan lot ni lah. Jangan, jom. Mandi kan? Buat lah. Dah mandi jom. Jom. Kan selalu lah, Mak. Esok balik lah, jom. Anas sedang direkod lah. Ada jaga. Anas sedang direkod. Tadi pula balik. Hang turun dulu kau. Aku tidak lalu duduk bercatur kan. Esok ni ikut apa? Bakar. Okay, dah berjaya turun. Dia kanak-kanak dia. Sejuk lah. Sejuk main sejuk. Ya Allah sejuknya. Okey tak nak baju banyak lah. Ui bodoh. Sini kalau terjun tadi tak apa. Berselut dia sebab ayat kocok lah. Dia selut dia ayat kocok. Okey, ini memang dalam. Ini dia pekorek. Dah tak pergi benar dah pergi Jojo. Alah, aku sih dah. Tapi yang tu kat Kerawang ikut yang main tu. Aku yang main tu. Okey, ini dalam. Tak pun. Dalam lah tu. Ujung tu. Okey. Okay guys, selesai bermandi manda. Jam dah ni pukul 5 pula 6.10. Oh, lampu.
Terang oh kalau ni. Tapi dia sat je bang. Ni abang nak pergi pengai abang. Oh, mandi dah pun. Oh, bagus. Duk Henry ke apa? Hey gang, we are for barbecue. Jom main sikit. Kita bersama Master of the Fire. Wah, ni yang buat ni. Agak hujan je. Boleh lagi mau? Oh jangan. Tak boleh. Jangan lagi. Ini nama dia Fire Starter. Daging bau Fire Starter ni boleh dapat dari Shopee nanti saya hantar dia. Rompi oh. Tengoklah siapa pemik. Depa pun okey lah layan tak. Kalau aku dapat dia memang aku serah aku mati lah memang. Semua Kita barbecue guys. Lain tak dok? So semua macam Kami rindu dunia luar. jadi macam ni jadi tak betul. Can you see that? Facebook tu apa? Facebook tu apa? tahu lah. Okay, A-rank sudah pasing. Bang Selesa tempat ni cuma lecah sebab hujan. Kita tak boleh lawan. Dia dah bubuh siap lah. Kita tak boleh fight dengan cuaca ni. Malam hiking pun dah bersyukur lah tak hujan. Betul tak? Kalau kita buat betul. Betul tak? Kena palau. Kena pulau dah pulau. Dah off. Ya, sudah ada bling-bling. Bling-bling. Tu lah, tu sangat. This one the campsite is very nice. Belakang ada tak? Pisau tu. Pisau dalam ni dah. Okay gang, kita buat tutorial potong serai bersama pakul. Baik-baik tunduk. Oh dia yang ni nak ambil tu serai. Yang pemau apa batang? 2-3 apa? 2-3 kucing berlari. Lalang. Serai. Wangi. Serai wangi. Betul. Nah, kau pergi potong basuh. Basuh dulu. Pakai gunting kau bawa gunting. So gang, itulah tutorial potong serai dari pakul. Okey, ni dia ayam perak. Tadi bekas tadi buang dah. Sama chef kita Abu. Kan. Ya, Semua. Siapa chef eh? Semua. Ha? Siapa chef? DENAI KABUS. DENAI KABUS. Auto bakat sendiri. Ayam. Let's go. Nice tempat. Okay, ni kita nak makan lamb kuzi with nasi hujan panas. 2 pack habis dah. Ha. Kita. Ya, ayam pun dah siap dah. Ni dia apa? Uish. Dapat pinggan. Pastilah Tambah pada ayak tambah ayak sampai sini ya. sampai sini ayak. Ayak paik. Ha ni. Kita lain tu. Mana dia punya ni? Dah bubuh dah dulu. Dua ayak tu. Ni dia. Okay, ni we got dalam ni apa-apa. Ni. Ha. Bara warna. Macam mana bubuh ni dulu ah? Dia pun yang pack heater dia tu. Itu dah gunting. Ni dia punya belerang ah. Bom. Bom. Bubuh siap-siap. Budak ayak. Dok lagi. Tengok geng. Tekat benar. Tak nampak dah aku kat luar. Oh, okey, ikut. Okey, boh. Oh, dia semua duk masak. Tak cukup ayak pun boleh Boleh je. Lamb kuzi. Dia kan, duk mendidih tu. Oh, dia nak mendidih tu. Sponsor by Tak sponsor, duit sendiri.
Ready to eat. Okay, we are ready to eat. Let's go. Okay, kambing dah letak. Kami nak mendarat. We are at kambing. This is kambing forest. Kami yang ni lah. Kami tu dah lagi. Kau dah. Ni nasi. Ni siapa punya? Ni nasi. Boleh eh? Ada punya. Ni nasi. Ni kambing. Apa kita tahu nasi dulu. Ada dekat Oh, nak goncang tadi. Duduk mendidih you. dekat Gerik. Kau nak kena goncang ah. Dia ada minyak. Okay kan. Ada sini. Simple. Simple tapi nampak sedap. Okey. Pakai buat dah. Tak tahu. Baik gang. Ni kambing. Semua dah siap. Pegang tu. Camping site. Yang ayam dengan kambing mau tak kena ni ah. Oh, subhanallah. Ayak tak ambil. Nasi hampir terminum ai. Jangan minum, jangan minum. Betul bulan tu lah. Satu bulan kembarau kan. Kembarau tu lah. Hai gang, good morning. Tiga suku. Aku pun cari situ. Sama dengan drone. Hiking, ni hiking ke. Sakit lutut. Ya, ni kita nak naik kali kedua tu. Paling tinggi dia. Kali ni kita tak pakai apa. Penderung, oh, penderung. Tak payah. The style. Yo ni cari apa? Cacah kat tu bang. Aku bisa sangkut tengah tu ah. Buat lagi, Bik. Oh, tak ada jalan pun. Gerak ingat. Memang dia macam ni lah. Dia tak ada mana lah. Drone. Bukan drone. Dia drone. Sambut dia mati tu ah. Kita boleh je. Tengok buat selfie, buat kamera belakang. Morning guys, we are at the Kan, bagi lampu. DENAI Kabus, DENAI. Apa dia yang record tau? Aku dah baling tagak tu nak nampak awak. Slow mo. Sejuk kan? Kita baca lagi. Penerjunan. Pi pecatung. Tengok ah Mana- kat tangga tu. Mana tung? Pi tengok dah betul dah. Rafi! Sejuk bodoh. Go. Dah bawa usur kan. Yeah. Pakoi, palo dulu. Pakoi. Okay, kanak-kanak riang dia. Abang jual jet ski bang. Sudah. DENAI KABUS.
Let's go. Hah? Slot Rosie ah? Oh! Wow! Sana bay! Sana bay! You got bakoi here. Bakoi pergi lah sana. Okay, we got. Jangan. Saya. Nak mandi. Salah hang bawa dia. Kami buat review kayak pula ni. Best kami kayak apa? Tak main lagi? Tak main lagi. Kat sini kan tak tahulah boleh dengar tak suara saya ni tadi main kayak. Boleh mengai. Boleh main kayak, boleh mandi manda. Guys, ada arnak weh. Okay, buat kayak. Okay, untuk bermain kayak. Abu ambil ni. Weh, pakai. 7 orang. Ha? Tinggal ekor tak apalah biar. Alright, let's go. Kita berkayak. Rafiq, I give it to you. Okay gang, jangan lupa subscribe betul. Mainlah DENAI KABUS, main macam-macam boleh buat. Main dengan family boleh, dengan kawan-kawan boleh. Kami main kawan-kawan. Kawan-kawan. Jangan lupa DENAI KABUS. Langkawi. Tak kayu lah. It was at this moment that he knew he fucked up. Tolong ya weh. Geng, ada orang jatuh geng. Naik lagi. Naik boleh. Dah. Okay geng, kita go kayak today. Let's go. Okay, jangan lupa subscribe ah. We are at DENAI KABUS. Let's go. We are with my driver today. Ikuan, kali belakang Ikuan. Yeah. Apa duk main pedang apa? Duk main pedang apa? Tak kayak tak pernah waris. Okay, go. Studio tu. Sorry Kuan, aku nak record. This is kayak DENAI. Abu okay Abu? Okay, selamatlah berkayak hari ni. Alah, vlog ni. Jangan. Tak elok ayak ni. Ayak ni lebih sungai tak? Lain tu belah sana. Okay, siapa nak main kayak kat sini memang recommended RM5. RM5 kat seorang. RM5. Satu kepala. Ada ladang. Ni ada ladang strawberry, ada ladang salad, ada projek ikan keluar. Salad ke? Sunlight. Salad. Ada sungai. Okay. Alhamdulillah, sini nak main TV pun boleh. Jangan lupa like, komen dan subscribe YouTube channel Jai. Kat ni nak mengai pun boleh.
Tapi saya cukup lah. Di Pulau Pinang tu syurga ikan bagi saya. Ikan berukang. Boleh tengok harga-harga ikan. Harga ikan di sini ikan patis kilo RM20. Semua ada. Tilapia sekilo 20. Mai kok. Okay gang, yang ni hari terakhir kami duduk sini lah. So gang, jangan lupa like and share. Kalau boleh nak komen, nak tanya pasal DENAI KABUS ni, saya akan letak link kat bawah. Tanya mana yang boleh tanya. Nak kaya pergi. Let's go. Jangan lupa subscribe, share. Nanti monitor beri subscribe bagi saya dapat monitor video. Diam. Okay gang, let's go. Jumpa lagi nanti. Bye bye. Sas.